Okay, Assalamualaikum. This is diagonalization part 2. Okay, diagonalization. Dulu ni saya ajarin part 1 punya. Sekarang sambungannya part 2. Sambung soalan D. Find the eigenvalues of A power of 4. A kuasa 4. So, senang je. Lambda tu kuasakan dengan 4. So, sekarang lambda kita ada nilai 1. Kan kita ada 1, 2, 3. 1, 2 dan 3. So, semua sekali dikuasakan dengan 4. So, dapatlah 1, 16 dan 81. 16 dan 81. Okey, soalan E. Find the matrix P and D. Cari matrix P dan D such that P inverse A P equal to D, where D is a diagonal matrix. So, untuk tahu dia punya definisi P, D, matrix apa, jenis apa, boleh rujuk muka surat 118. Saya ajar step dia sahaja. So, untuk start dengan matrix P dulu. Ke D dulu. P dia. Start dengan matrix D dulu lah. Okey, matrix D adalah matrix yang diagonal matrix. Jadi, kat sini kita ada lambda 1, 0, 0. 0, lambda 2, 0, 0, 0, lambda 3. Suggestion saya adalah kita start dengan nombor yang paling kecil. Iaitu nombor 1, 2, 3. Lambda 1, 2, 3. So, kita letaklah nombor kat sini. 1, 2, 3. Yang lain tu adalah 0. Itu matrix D. Kemudian kita ada matrix P. Matrix P. Matrix P adalah nilai yang kita letak tu nilai eigenvalue. Okey. Satu ni. Untuk eigenvector. Eigenvector untuk lambda 1. Eigenvector. Okay. Ni eigenvector untuk lambda 1 adalah 0, 1, 0. Jadi kita pun letaklah nilai 0, 1, 0. Kemudian eigenvector untuk lambda 2. Negatif setengah 1, 1. Negatif setengah 1, 1. Dan untuk eigenvector lambda 3. Negatif 1, 1. Negatif 1, 1, 1. Okey. So, kena tally lah. Since yang ni lambdanya 1. Sini pun kena eigenvector lambda 1. Lepas tu yang ni lambdanya 2. Eigenvector untuk lambda 2. Dan air sekali lambdanya 3. Jadi eigenvector sini kena lambda 3. Jangan sini lambda 2. Tiba-tiba eigenvector lambda 2 kat sini. Tak boleh. Dia kena tally lah. Okay, baru dia boleh masuk dengan persamaan yang ini. Okay, that's all.